أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه ونستعين به ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الصلاة والسلام عليه وعلى آل بيته وأصحابه ومن صلى بصلاته وصام بصومه وقام بقيامه ونهج بمنهجه ودعا بدعوته وسن بسنته وجاهد بجهاده بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا. اللهم زدنا علما. اللهم آمين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Segala pujian, segala sanjungan, segala pujian hanya layak dan milik bagi Allah Subhanahu wa taala. Bila kita bersyukur kepada Allah SWT atas limpahan nikmat, kurniaan, pemberian dan anugerahnya yang tak terhitung banyaknya yang telah diberikannya kepada kita dan masih mahu diberikannya kepada kita. Walaupun kita pada hakikatnya adalah hamba yang sering alpa, lupa, lalai. Ada saja kita melakukan kesilapan dan kesalahan pada hak kita terhadap Allah dan juga sesama kita. Tapi Allah masih lagi melimpah ruahkan rahmatnya, nikmatnya kepada kita. Maka pastinya kita wajib bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kesyukuran kita mestilah kita buktikan dengan ketaatan dan kepatuhan kepada Allah zahir dan batin. Kesyukuran itu mesti dibuktikan melalui ubudiyah, pengabdian yang bersifat menyeluruh, sempurna dan ikhlas semata-mata kepada Allah. Kita bersyukur kerana kita dapat bertemu lagi pada tahun ini 2024, pertemuan kita yang terakhir tahun lepas lah. Ya, ini pertemuan pertama kita. Kita masih lagi berbicara buku Tadabbur Ilmu dan Amali Surah Al-Fatihah dan kita pasti ada tajuk tentang makna kalimah Rabb, tadabbur kalimah Rabb. Rabb, betul kan? Hari ini muka surat 57, betul? Okay? Jadi kita dah tengok beberapa kalimah dalam Quran yang merujuk pada makna Rabb. Ya? Pertama Khaliq, okay, pencipta. Kemudian yang kedua Ja'il, yang menjadikan suatu atau mencipta suatu dengan ada tujuan dan ciptaan yang tertentu. Dan ketiga Badi', Allah mencipta suatu tanpa ada contoh sebelumnya. Dan hari ini, di kesempatan hari ini kita pergi pada kataan atau kalimah Fatir. Fatir, dia juga merujuk pada makna, kalau terjemahan kita, mencipta, mengadakan, mewujudkan sesuatu. Jadi Fatir mungkin boleh kita juga memahaminya sebagai menciptakan sesuatu, menciptakan setiap sesuatu dan dia ditentukan peraturan baginya. Fatir itu ada maksud bukan saja ciptaan, tapi menunjukkan bahawa Allah mencipta setiap sesuatu itu dan setiap ciptaannya itu ada fitrahnya, ada peraturannya, ketetapannya pada setiap ciptaan dia. Allah tak jadikan sesuatu itu saja-saja begitu saja. Macam kita kadang-kadang buat apa? Saja-saja je, tak ada apa-apa pun. Kita makhluk. Tapi saja-saja kita macam tu pun dikira. Jangan anggap tak dikira. Saja-saja buang masa. Dikira tu, dilarang. Saja-saja bual kosong. Apa yang bual kosong? Dikira. Ada malaikat yang mencatatnya. Jadi kena berhati-hati juga. Dan maksudnya Allah SWT mencipta sesuatu tanpa ada ketetapan dan ketentuan yang telah ditentukan atas makhluknya. Itu sifat yang ada pada Allah. Jadi Fatir ni sebahagian ulama mengatakan min asma'il husna, sebahagian. Tapi yang lainnya lebih ramai yang mengatakan tidak. Sebab dia tidak boleh disebut secara perkataan. Dia mesti diidhafahkan kepada yang lain. Fatiris samawati, baru jadi. Kalau nama dia mesti dia boleh berdiri sendiri-sendiri dia. Dan Ar-Rahim boleh sebut, Ar-Rahman boleh sebut. Dia tak payah nak diidhafah. Jadi ini ada khilaf tentang adakah dia min asma'illah ta'ala, nama-nama Allah al-husna,
atau tidak. Jadi pandangan yang kata tidak tu lebih. Tapi maknanya dia merujuk pada Allah sebagai Rabb, pencipta. Jadi kalau kita baca dalam firman Allah SWT dalam surah Fatir sendiri. Alhamdulillahi fatiris samawati wal ard. Ja'ilil malaikati rusulan uli ajniha. Mathna wa thulatha wa ruba'. Yazidu fil khalqi ma yasha'. Inna Allah ala kulli syai'in qadir. Segala pujian hanya bagi Allah Fatir. Jadi kita terjemah dia kata menciptakan langit. Tapi dia punya maksud yang lebih dalam. Dia menciptakan langit-langit dan bumi. Dan dia menentukan peraturan bagi langit dan bumi. Langit menjadi bumbung, itu ketetapan Allah. Sakfan. Langit yang 7 tingkat tanpa tiang itu, yang tidak kelihatan kepada kita. Atau memang tak ada tiang. Atau dua pendapat tu. Ada kata memang tak ada tiang. Itu lebih besar maksud kehebatan. Atau ada tiang kita tak nampak. Bi ghairi amadin tarawunaha. Dengan tanpa ada tiang yang kamu dapat melihatnya. Atau kamu tak nampak tiang yang ada padanya. Jadi yang penting Allah ciptakan langit, dia ada ketetapan. Allah ciptakan langit umpama bumbung bagi kita. Dan dia ada 7. Dan setiap 7 tu ada peranan-peranannya. Ada peranan-peranan dia. Wal arda, Allah jadikan bumi juga. Bumi juga ada 7 lapis. Bumi juga ada 7 lapis. Dan setiap lapisan itu ada peranan dan ketetapan dan peraturan Allah SWT. Jika salah satu daripada ketetapan itu diubah, maka dia akan menjadi rosak. Dan Allah tetapkan. Allah suruh kita tengok langit dia. Ada yang kita nampak, ada yang pecah, ada yang rosak. Ciptaan dia yang sempurna, dan tetapkan peraturan bagi setiapnya. Jadi ini merujuk pada kalimah yang kita nak bahas kali ini, Fatir. Selepasnya Ja'ilil Malaika, itu kita tahu dah perkataan Ja'il yang kita dah belajar. Allah menjadikan malaikat. Kenapa? Perkataan Ja'il ini menunjukkan mana tujuan. Apa tujuan Allah jadikan malaikat? Rusulan, sebagai rasul. Allah jadikan Adam sebagai khalifah, Allah jadikan malaikat sebagai rasul, utusan. Sebagai besar ulama katakan setiap malaikat itu adalah utusan Allah. Masing-masing ada tugas dan peranan yang mesti dilakukan oleh mereka. Uli ajnihatin, mereka memiliki sayap. Masna 2, wa thulatha 3, wa ruba' 4. Yazidu fil khalqi ma yasha'. Dia menambah pada ciptanya apa yang dia kehendaki, akan apa yang dikehendakinya. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Dia sikit, dia panggil taraif. Bukan lawak jenaka. Satu sentuhan kejap lah, saya teringatlah apa yang ketika saya belajar tafsir ini. Jadi kata Syekh, dalam Quran ni ada perkataan-perkataan di satu ketika kalau kita dengar kita suka, ada satu ketika kita dengar tak suka pada perkataan yang sama. Perkataan yang sama. Jadi dia bagi contoh. Dalam ayat ni ada masna wa thulatha wa ruba'. Disebut seperti ini 2 kali je dalam Quran. Satu ayat tentang fankihu ma taba lakum minan nisa masna wa thulatha wa ruba'. Biasa tak dengar ayat tu? Orang perempuan memang sensitif dengan ayat ni. Bila ayat tu terletak di bab itu, maka kita tak suka dengar. 2, 3 dan 4. Nikahilah apa yang baik-baik bagi kamu. Orang perempuan dia tak suka dengar. Tapi kat sini tak ada masalah bagi dia. Ini contoh, ini dipanggil taraif. Jangan marah. Jangan marah. Tapi bukan saja-saja. Kita lihat bagaimana Allah menyusun setiap kataan, setiap perbuatan itu, setiap kalimah dalam Quran. Makna-maknanya itu menyentuh kita. Dia ada berkaitan dengan kita punya perasaan, emosi. Dia bukan bacaan kosong gitu saja. Dan contoh di sini lah kan. Di sini perkataan thulathi wa ruba' ini masna wa ruba' menunjukkan kebesaran Allah, kekuasaan Allah mencipta makhluknya mengikut sebagaimana yang dikehendakinya. Dalam ayat yang itu Allah serahkan pada kita manusia untuk melakukan sama ada berkahwin 2 atau 3 atau 4. Itu kita. Tapi apa yang Allah buat tu dan penetapan Allah tu adalah sesuatu yang besar. Dan Allah menegaskan yazidu fil khalqi ma yasha'. Dia menambah pada ciptanya. Malaikat Jibril ada 600 sayap. Sayap 600. Sayapnya menutup ufuk timur dan barat. Ketika dia datang bertemu Nabi,
Begitulah rupanya. 2 kali Nabi bertemu dengan malaikat yang rupanya seperti itu. Rupa asalnya. Tapi jangan dok bayangkan macam sayap kita. Sayap yang kita nampak sayap burung sebagainya. Ajnihah, dia malaikat daripada cahaya. Dia tak sama macam burung, kapal terbang, pepatung. Bukan macam tu. Bukan mana angel mesti ada sayap. Itu kita nak gambar je. Tapi ajnihah yang dimaksud itu bukan sama seperti yang kita gambarkan. Sebab tak sama. Setiap makhluk berbeza. Kita tak ditunjuk pun. Nabi pun tak pernah ditanya oleh Nabi, oleh sahabat-sahabat, adakah sayap malaikat tu macam sayap burung ke, macam sayap apa? Tak ada pun. Tapi faham, orang Arab faham ajnihah bermakna sayap. Janahun, ajnihah. Baik. Inna Allah ala kulli syai'in qadir. Sesungguhnya Allah Ta'ala atas setiap sesuatu itu dia maha berkuasa. Jadi ayat ini menutupkan kenapa kita perlu puji Allah, sebab dia maha berkuasa atas setiap sesuatu. Dia maha berkuasa atas setiap sesuatu. Jadi awal ayat tu pujian pada Allah. Dan kesimpulannya, kenapa hanya layak bagi Allah pujian itu? Kerana dia yang maha berkuasa atas setiap sesuatu. Dia maha berkuasa mencipta, mewujudkan, mencipta langit dan bumi dan menentukan peraturan ke atas semuanya. Dan dia juga menciptakan malaikat yang menjadi utusan-utusan dia, dan dia mempunyai sayap 2, 3 atau 4, dan dia melakukan sesuatu mengikut kehendak dia, kerana dia maha berkuasa atas segala sesuatu. Tengok bezanya kita langsung tak ada boleh mengambil satu sifat pun daripada sifat ini hingga kita merasakan akulah yang perlu dipuji. Kita pun tak boleh, tak ada sesuatu pun, sebab dia Rabb. Kita yang dicipta oleh Rabb, kita makhluk ciptaan dia. Jadi kataan Fatir juga merujuk pada makna Rabb. Allah mencipta sesuatu dan dia menetapkan peraturan ketetapannya pada setiap sesuatunya. Kemudian dalam surah Al-An'am ayat 14, Qul aghairallahi attakhidhu waliyya fatiris samawati wal ard wa huwa yut'imu wa la yut'am Qul inni umirtu an akuna awwala man aslam wa la takunanna minal musyrikin. Katakanlah wahai Muhammad, patutkah aku mengambil pelindung yang lain dari Allah? Patutkah kita cari dan bergantung kepada selain daripada Allah sebagai pelindung kepada kita? Ingat, kita ni makhluk yang lemah, serba-serbi kekurangan. Jadi kita berhadapan dengan berbagai mara bahaya. Kita punyai musuh zahir dan batin, yang kita nampak dan yang kita tak nampak. Jadi kita perlu kepada yang maha berkuasa untuk melindungi kita. Kita tak boleh berharap semata-mata sesama makhluk untuk melindungi kita. Sebab kita sama-sama makhluk, kita tak nampak, ada musuh yang tak nampak. Contohnya, kita tak nampak syaitan. Innahu lakum aduwwum mubin. Sesungguhnya dia tu musuh yang nyata. Tapi kita tak nampak dia. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haitsu la tarawnahum. Syaitan itu innahu, sesungguhnya dia yarakum, dia melihat kamu. Huwa wa qabiluhu, dia dan keturunan dia. Kayak satu kabilah dengan dia, jin dan sebagainya. Min haitsu la tarawnahum, dari mana kamu tak nampak mereka. Jadi mereka nampak kita itu musuh. Dia musuh kita. Allah sebut dia aduun lakum. Jadi siapa yang boleh melindungi kita daripada musuh yang kita tak nampak? Pasti yang maha melihat segala sesuatu, yang tidak ada sesuatu yang tersembunyi daripada pandangannya, iaitu Allah SWT. Maka dia wali kita. Di sini wali bermakna pelindung, yang melindungi kita. Kalau kita rasa kita boleh uruskan diri kita tanpa pertolongan Allah, bermakna betapa jauhnya kita daripada kebenaran. Kita tak sedar diri. Kita ni lemah sebenarnya. Padahal yang musuh di depan kita pun yang kita nampak pun kadang-kadang kita tak dapat nak melawan mereka. Apatah lagi yang tak nampak. Musuh dalam diri kita. Nafsu kita sendiri kita tak nampak. Dia musuh. Sebab tu ada zikir pagi petang kan. Allahumma inni a'udzubika min syarri nafsi. Semoga ya Allah jauhkan aku daripada kejahatan. Kita minta Allah jauhkan kita, lindungi kita daripada kejahatan diri kita sendiri. Dan banyak musuh kita sebenarnya. Maka Allah jadikan kita ada musuh supaya kita memohon perlindungan dengan dia.
Fatiris samawati wal ardh. Sekali lagi, fatir, ni ketika terjemahan mesti kata menciptakan langit dan bumi. Tapi kenapa Allah tak kata khalaqas samawati wal ardh pada ayat ni? Kenapa Allah tak sebut perkataan, padahal lain pun ada kita dengar khalaqas samawati. Tapi kat sini Allah nak sebut bukan masalah cipta saja, tapi ciptaan langit dan bumi itu ada peraturan dan ketetapannya daripada Allah SWT. Wa huwa yut'imu wa la yut'am. Dialah yang memberi makan dan bukan dia diberi makan. Yang kita makan ni siapa yang bagi? Hasil titik peluh saya sendiri, Ustaz. Nak makan kerja baru dapat. Biasa kita cakapkan tentu zahir ni tak ada masalah lah. Zahirnya tak ada masalah. Tapi bila kita sedar sebenarnya tidak ada suatu, walaupun kata orang tu sesuap makanan yang masuk pada mulut kita kecuali dengan izin dan kehendak Allah. Berapa ramai yang peluh pasal tak ada makan? Berapa yang makan sampai berpeluh? Berapa ramai yang nak makan kena berpeluh dulu? Semuanya daripada Allah. Bahkan peluh tu pun daripada Allah. Kita dapat tenaga untuk bekerja, mencari sesuatu untuk kita membeli makanan atau mendapatkan makanan kita, itu Allah yang bagi. Tapi sering kita lupa. Bila nampak rezeki tu, kita rasa, wah, ini hasil kejayaan aku, titik peluh aku. Ini kerana bijak pandai aku. Aku rajin, aku buat macam orang, malas. Sering kita kata begitu. Nampak macam betul, tapi di sisi Allah, ia sesuatu yang tak disukai Allah Ta'ala. Itu boleh melahirkan rasa sombong. Maka berhati-hati. Jangan kita lupa. Dia yang bagi makan kepada kita. Jangan cakap aku tak bagi makan dengan kau, mati ke bulu kau. Jangan. Kadang-kadang kita cakap macam tu. Kalau aku tahu lah kau jahat macam ni, masa kecil lagi aku tak bagi makan, biar mati kau. Kita marah kan, marah. Tak sepatutnya sebenarnya kita cakap macam tu. Kalau kita tak bagi makan, Allah tak akan bagi makan kat dia. Ada cara, jangan takut. Apa kata orang Melayu, ulat dalam batu pun hidup kalau ada makan dan minum. Cuba bayangkan kalau kita tuan-tuan mungkin pernah pergi kan, lautan yang dalam, yang macam-macam ragam makhluk dalam tu. Hingga sebagian ulama kata, semua makhluk yang ada di atas muka bumi ni ada seperti itu di dalam lautan. Ada anjing laut lah, ada unta pun ada, unta laut, semua ada, kita tak pernah tengok je. Macam-macam yang hidup, yang bergerak, yang seperti tumbuh-tumbuhan, yang semuanya diberi makan oleh Allah, bukan kita yang bagi makan. Semua yang hidup tu, entah nak kira berapa banyak, ribuan, mungkin jutaan makhluk, semuanya siapa yang bagi makan? Allah. Bukan kita. Kita baru bagi makan 2-3 orang anak beranak kita dah rasa, wah, aku yang membela diorang. Kekutip tepi jalan aku bagi makan, kalau tidak tak ada lah, mati kebuluh diorang. Cuba kita tanya, soalan-soalan macam tu kita kena tanya. Siapa yang bagi makan pada semua makhluk yang ada atas darat ni dan yang ada di atas muka bumi? Semua yang daripada sehalus-halusnya. Semut pun ada makanan dia. Ulat-ulat yang kecil. Virus, bakteria pun ada makanan dia. Siapa yang bagi makan? Allah. Kita tak pernah bagi makan. Jadi itulah dia Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yang maha berkuasa memberi makan ini, dan dia tak perlu makan, hanyalah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi qul inni umirtu an akuna awwala man aslam. Hasil daripada kita meyakini kebesaran dan keagungan Allah yang dialah memberi makan dan tidak dia makan, kita kena faham konsep kita untuk mengajak kita supaya hanya menyerahkan diri, tak dan patuh kepada Allah. Sebab tu dikata kul, katakanlah Muhammad, sesungguhnya inni umirtu, aku diperintahkan an akuna awwala man aslam, agar aku menjadi orang yang pertama-tama menyerah diri kepada Allah. Itu tak dan patuh pada Allah. Kalau Nabi diperintahkan begitu, kita juga diperintahkan dengan perintah yang sama. Ini untuk Nabi je, kita tidak. Jangan salah faham. Dikatakan pada Nabi seperti itu, supaya Nabi berkata kepada kita seperti itu, maknanya kita pun kena faham. Allah bagi kita makan, bagi kita hidup, bagi kita boleh bekerja, boleh itu dan ini. Untuk apa? Untuk kita menyerahkan diri kita kepada Allah. Itu tujuan Allah kita makan, bukan supaya kita kenyang. Dari segi asbab musabab, makan kenyang lah. Betul tak? Tapi tujuannya supaya kita menyerah diri pada dia, bersyukur, taat dan patuh kepada dia. Jadi apa saja Allah beri pada kita, di sini disebut tentang makan, sebab makan ni benda yang fitrah.
Fatir tadi. Manusia, Allah ciptakan makhluk berhajat pada makanan. Allah tak berhajat kepada makanan. Faham tak? Kalau manusia tak makan, saya tak boleh makan, saya hilang selera. Allah, kesian kau. Manusia ni kalau ada makanan depan mata pun tapi hilang selera, kesiannya dia. Allah kalau dia nak makan, itu kekurangan. Maha suci Allah. Dia tak akan lapar dan dia tak perlu pada makanan. Seperti mana dia tak ngantuk dan dia tak tidur. Kita kalau tak ngantuk macam mana? Dah 3 pagi ni ngantuk pun tidak, macam mana aku nak tidur ni? Besok jumpa doktor tu ya. Seriau lah kita tak. Apa nak jadi saya Ustaz? 3 pagi ni ngantuk pun tidak, mata ni bulat. Macam mana ni kita dah bimbang. Itu sifat kita. Itu fitrah yang Allah beri pada kita. Kita ada masa kita hidup bekerja, ada masa kita berehat. Allah tidak tidur. Dan tak ngantuk dan tak tidur. La ta'khudhu sinatun wala naum. Itu fitrah yang Allah tetapkan. Kita kena faham. Jadi semuanya ini Allah jadikan fitrah ini semua kita ni adalah supaya kita menjadikan itu asbab bagi kita menyerahkan diri kita kepada Allah. Wala takunanna minal musyrikin. Jangan engkau sekali mesti menjadi atau sekali-sekali menjadi di kalangan orang-orang yang menyekutukan Allah. Itu yang sering berlaku hari ini. Bila Allah dah beri pada kita macam-macam keperluan kita sesuai dengan ketetapan dia kepada kita, kita tak ingat dia, kita ingat kita. Aku ni, pasal aku rajin lah sekarang aku senang. Pasal aku pijak lah sekarang ni aku hidup senang. Mana tu syirik? Ya, kita syirik lah sebab kita kata itu kerja Allah, dia yang buat. Kita kata kita yang buat. Na'udzubillah min zalik. Kataan yang keluar dari mulut kita, kita tak sangka berat. Tapi insyaAllah, tahsabunahu hayyinan wa huwa indallahi azim. Kamu menyangkanya itu satu benda yang small matter. Tak ada apa-apa. Memang Ustaz kita kerja kan usaha. Kalau kita tak usaha mana dapat. Tapi insyaAllah kata Allah yang bagi semua itu pada kamu. Sehingga apa saja yang kamu perlukan untuk berusaha, kalau Allah tak bagi, Allah ambil satu je. Satu faktor saja Allah ambil. Maka semua yang kita usahakan, yang kita rasa kita usahakan itu semua akan hilang binasa daripada kita. Allah tiup je angin kuat lebih daripada biasa, bumbung rumah kita hilang. Allah jadikan je asbab api menyala, ada lintasan elektrik, terbakar rumah kita. Kita punya, bukan kita yang buat semua. Allah. Perniagaan kita bagus, elok-elok, tiba-tiba COVID. Siapa sangka? Tutup perniagaan. Habis kita. Nak bangkit balik susah. Semuanya tu. Allah nak tunjuk, semua tu bukan hasil usaha kau. Kalau faktur semuanya pada kau tidak ada apa boleh halang kau. Tapi semuanya di tangan aku. Aku ubah sikit je. Datang tsunami habis. Datang ribut habis. Bukan kadang tak payah tsunami, tak apa. Elok-elok, niaga hebat, tiba-tiba stroke, sakit. Tak payah tsunami, tak payah ribut. Allah cabut satu faktor je, kesihatan kita sendiri. Kita orang yang sehat, aktif, ada doktor, penasihat peribadi. Tapi tiba-tiba kena stroke. Tak sangka, orang tak sangka, macam dia pun boleh kena stroke. Sehat orang ni. Itu Allah boleh ambil apa je faktor. Sebab dia yang melakukan, dia cipta semua ni. Setiap peraturan ketetapan tu di tangan dia. Dia yang cipta semua, dia menentukan peraturan. Bila kita lupa, kita rasa kita sombong, Allah boleh hukum kita sekelip mata tanpa kita jangka. Selalu kita happy bila dengar, kita dapat rezeki dari jalan yang tak disangka. Kita happy. Tapi kita lupa juga Allah juga boleh menimpakan azab kepada kita daripada jalan yang kita tak sangka. So kena seimbang. Kita gembira, bersyukur kerana kita boleh dapat rezeki dari jalan yang tak sangka, tapi kita juga tetap kena dalam keadaan berhati-hati dengan sebab perbuatan kita akan diazab oleh Allah Ta'ala daripada jalan yang kita tak sangka. Dia maha berkuasa melakukannya. Kemudian kita tengok surah Ibrahim. Qalat rusuluhum afillahi syakkun fatiris samawati wal ard yad'ukum liyaghfira lakum min dhunubikum wa yuakhirakum ila ajalin musamma qalu in antum illa basharun misluna turiduna an tasudduna amma kana ya'budu aba'una
fa'tuna bisultanin mubin. Berkata rasul-rasul mereka, apakah ada keraguan terhadap Allah? Keraguan boleh dah kan, tak boleh keraguan. Tapi itu terjemah saya ambil tu keraguan. Syak ini ragu-ragu. Dia berlawanan dengan yakin. Kita bila ada yakin, dia berbeza dengan syak. Yakin itu dia membuahkan keimanan. Keimanan membuahkan ketaatan dan kepatuhan. Syak dia akan meruntuhkan keimanan. Bila kita hilang keimanan, maka kita tidak akan taat. Jadi soalannya, Rasul-Rasul itu beritahu pada umat mereka, apakah kamu patut takut kepada Allah? Kenapa? Dia patut ragu. Sedangkan fatiris samawati wal ardi itu adalah pencipta langit dan bumi. Dia boleh mencipta makhluk yang besar. Antum asyaddu khalqan amis sama banaha. Apakah kamu makhluk yang besar ciptaannya atau langit yang Allah bina? Kalau kita boleh tengok langit yang kita ni besar mana? Hari ni kita ada ilmu, ada teknologi, kita boleh tengok. Tu yang kecilnya bumi, bukan kita. Bumi yang kita di atas dibandingkan dengan planet cipta Allah, matahari semua, kita ni satu yang amat kecil hingga tak dapat dilihat. Tu bumi. Kita kat mana kan? Tapi kita tak perasan, kita rasa kita besar. Kita tak nampak Allah ada langit 7 tingkat yang begitu besar, makhluk yang besar. Dan Allah beritahu kepada kita detail tentang langit tersebut supaya kita sentiasa ingat. Kata as-samawat, as-samad, as-sama banyak kali diulang dalam Quran. Ratusan kali diulang. Allah nak kita, engkau jangan pandang engkau tu hebat. Walaupun engkau makhluk yang istimewa oleh Allah Ta'ala, tapi engkau tak akan jadi hebat jika engkau tidak beriman kepada dia. Kita tertakluk kehebatan kita, kemuliaan kita pada keimanan kita pada Allah. Itu maksud dia. Jadi yang mencipta langit dan bumi ini dan menentukan peraturan itu, yad'ukum, dia menyeru kamu, dia memanggil kamu, liyaghfira lakum, dia memanggil kamu, tujuannya untuk dia mengampunkan bagi kamu daripada dosa-dosa kamu. Allah selalu menyeru kita melalui rasul-rasulnya, memperingatkan kita melalui rasul-rasulnya, melalui Quran bagi kita dan sunnah Nabi. Di dalamnya ada peringatan-peringatan daripada Allah SWT, seruan dan peringatan Allah. Tujuannya supaya dia berikan keampunan kepada kita jika kita menerima panggilan dan seruan tersebut, mengambil kira peringatan-peringatan tersebut. Kalau kita lalai, leka dan lupakan, pada muka kita akan diazab Allah Ta'ala. Tapi orang tak suka diperingatkan. Orang tak suka diberi peringatan. Manusia jika tidak ada iman dalam hatinya, dia adalah makhluk yang paling tak suka diseru, dipanggil, disuruh itu dan ini. Dia tak suka. Dia rasa tak selesa. Tapi kalau dia beriman, peringatan itu umpama makanan yang lebih penting bagi dia lebih daripada makanan yang lain. Fadzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Maka hendaklah kamu sentiasa memberi peringatan. Fil amal. Fa inna dzikra, kerana sesungguhnya, fatu mana kerana. Sesungguhnya peringatan itu suatu yang amat bermanfaat kepada orang yang beriman. Kalau nak tahu kita beriman tak beriman, kita tak suka dinasihati, diperingati. Kita rasa orang nasihat kita tu macam cek pasal kita saja je, nak menyakitkan hati kita, suka mengungkit. Kalau itu yang kita rasa bila diberi peringatan, bukan something wrong somewhere, everything wrong everywhere. Iman, itu masalah iman. Sebab Allah sebut tentang zikra. Allah sebut Al-Quran zikra, dia peringatan. Allah utuskan Nabi sebagai nadhiru wa bashir, membawa berita peringatan, amaran dan juga kabar gembira. Jadi kita kena boleh muhasabah, kita boleh cek diri kita sendiri. Kita ni di belah mana? Belah orang beriman atau tak beriman? Dalam ambil satu ukuran saja, iaitu dalam bab peringatan. Berapa ramai yang tak mahu datang belajar agama sebab ustaz-ustaz ni tahu cakap dosa haram itu. Kita semua buat tak betul. Semua tak kena. Dia je lah betul. Ada orang macam tu. Dia tak suka belajar agama sebab kalau belajar agama dia tak selesa. Kita akhirat, mati akhirat.
Tak produktif lah kita. Nak cerita pasal mati, pasal azab kubur, pasal akhirat, nak jadi apa? Kita duduk kat dunia ni macam mana nak maju kalau nak cerita pasal akhirat? Akhirat tu lama lagi. Ramai di kalangan umat Islam, bukan cerita orang bukan Islam. Sebab tu mereka lari daripada peringatan Allah. Apa ayat tu? Waman a'rada an dzikri. Maka barang siapa yang berpaling daripada peringatanku, zikri, fa inna lahu ma'isyatan dhanka. Maka sesungguhnya bagi dia apa dia? Ma'isyah, kehidupan. Dhanka, sempit. Tengok kalimah dhanka tu. Dot dengan nun, mati, bertemu kaf, ikhfa kat situ lagi. Kita nak sebut kalimah tu dong, kita kena hentikan nafas kita. Terhenti nafas kita. Allah pilih kalimah yang sesuai dengan apa yang dia nak beri peringatan kita. Kalau kau paling daripada peringatan aku, hidup kamu sempit seperti orang yang tak akan mendapat bernafas. Jangan main-main, bukan sempit sebarang sempit. Kita pernah ditimpa macam-macam kesempitan. Cuma kita lupa yang itu akibat daripada kita berpaling daripada peringatan Allah. Kita suka kata orang lain. Dulu saya susah sebab sikulan, sebab begini, sebab ini. Sekarang saya senang. Kita happy ke main. Maksudnya itu peringatan pada kita sebenarnya. Yang menimbulkan kesempitan yang kita hadapi, kebanyakannya itu adalah dengan sebab kerja tangan kita sendiri. Yang paling utama sebab kita berpaling daripada peringatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu cerita dia. Yad'ukum liyaghfira lakum. Dia sentiasa memanggil kita untuk beri ampunan pada kita daripada dosa-dosa kita. Wa yuakhirukum ila ajalin musamma, dan dia tangguhkan kamu hingga sampai pada tempoh yang telah ditentukan. Menangguhkan azab siksaan. Kemudian qalu in antum illa basyarum misluna. Umat-umat manusia itu berkata pada Nabi dan mereka, Rasul-Rasul mereka, kamu tidak lain kecuali manusia seperti kita. Seperti kami juga. Apa hal kau? Lebih lagi berat lagi bila Nabi itu sendiri, orang-orang yang biasa-biasa, miskin pula tu, anak yatim pula tu, lagilah payah nak beriman. Kan? Seperti Nabi kita, Nabi Muhammad SAW. Kenapa pembesar-pembesar Quraisy tidak mau beriman dengan dia? Sebab dia itu siapa? Orang miskin. Anak yatim lagi, dulu kita yang bagi makan kat dia. Dia duduk, anak yatim, kita yang jaga dia. Sekarang mana pandai pula dia nak ajar kita. Haukan kata dia kan, mana boleh. Tu kata dia orang. Okay. Turiduna an tasudduna amma kana ya'bud aba'una. Perkara kedua, kenapa biasanya manusia tak nak terima kebenaran? Sebab kebenaran itu bertentangan dengan kebiasaan yang mereka lakukan daripada datuk nenek mereka. Ini pun realiti. Kita orang dah biasa macam ni, Ustaz. Kan? Datuk nenek kita buat macam tu, takkanlah mereka salah. Padahal kita bawa dalil, bawa Quran. Ini amalan datuk nenek kita, Ustaz. Ni yang Allah sebut dua sebab tadi kan. Sebab kedua, tasudduna amma kana ya'budu aba'una. Kamu ni nak halang kami daripada buat kerja-kerja amalan-amalan yang disembah oleh datuk nenek kami. Kita dah lama Ustaz baca Yasin malam Jumaat. Datuk nenek kita baca. Dalil tak payah. Dalil dah datuk nenek kita buat. Tok-guru kita lama dah buat benda ni. Dan ini faktor kedua. Fa'tuna bisultanin mubin. Lalu mereka mencabar dengan tujuan bukan nak beriman, bukan nak mencari kebenaran, tapi nak tunjukkan mereka lebih benar. Maka datangkanlah kepada kami dengan bukti yang nyata. Nanti dibagi bukti pun tak mau juga. Tetap tak mau. Dia bukti macam mana nyata pun, mereka tidak akan mahu menerima apa yang telah diberikan bukti-bukti tersebut. Ini realiti hidup kita hari ini. Jadi kita baca, kita kena tengoklah semuanya sebut tentang kita. Fihi zikrukum. Dalam Quran ni sebut tentang kita. Kadang-kadang orang ingat Quran cerita pasal Quraisy, Madinah, Aus dan Hazraj, orang Arab. Kita baca Quran dapat pahala cukuplah. Tak, fihi zikrukum. Dalam kitab ini ada cerita tentang kamu. Tentang kita semua. Kalau kita baca, kita faham, baru kita nak tengok aku ni sebelah mana. Aku sebelah mana. Baik. Itu maksud ataupun perkataan fatir yang menunjuk pada makna pencipta. Yang menciptakan setiap satu dan menentukan peraturan baginya. Ada banyak lagi ayat sebenarnya. Tak dimasukkan kat sini. Boleh tengok juga dalam surah Al-Isra.
Surah Isra, surah yang ke-17 ayat 51. Qulil ladzi fatarakum awwala marrah. Qul kunu hijaratan aw hadida, ayat 50. Jadilah kamu sekalian batu atau besi. Kalau kamu rasa kamu hebat sangat, Allah kata jadilah Mr. Stone ke, Iron Man ke. Kita macam tu lah, kita nak jadi, kita rasa kalau kita boleh jadi batu ke, jadi besi, hebat lah kita kan. Jadi kalau itulah kamu rasa hebat, jadilah kamu Iron Man ke, Mr. Stone ke, Mr. Rock ke, Mark Rock, apa, jadilah apa yang patut. Au khalqa mimma yakburu fi sudurikum, atau apa juga makhluk yang dia besar dalam hati kamu. Nak jadi Power Ranger ke, nak jadi apa, Spiderman ke, Superman, jadilah apa pun, Allah tak heran. Okay? Fasayaquluna man yu'iduna, lalu mereka akan berkata, siapa yang akan mengembalikan kami kalau kami mati hidup balik, siapa yang boleh buat? Jawapannya, qulil ladzi fatarakum awwala marrah. Katakanlah Muhammad, jawapannya adalah yang telah menciptakan kamu, yang telah meletakkan peraturan kamu akan hidup dan mati, akan hidup lagi. Itu ketetapan Allah. Kita akan mati, kita sebelum ini mati tak ada, kemudian kita hidup, kemudian kita akan mati dan kita akan hidup balik. Kita ada dua kematian dan dua kehidupan. Satu kematian waktu kita di alam roh, kita tak ada lagi. Satu lagi kematian yang pasti kita akan bertemu dengannya di dunia ini. Dan kita sedang melalui satu kehidupan di dunia ini. Dan kita akan bertemu dengan satu lagi kehidupan yang kekal abadi di akhirat. Itu fitratullah. Itu peraturan Allah. Dicipta kita macam itulah ketetapan dia. Tak ada siapa yang boleh ragu-ragu. Tak ada siapa yang boleh mengubah fitrah ini, ketetapan dan peraturan ini. Tak ada siapa yang mengubah. Mereka yang sombong kata, siapa boleh hidupkan balik kami? Siapa yang boleh? Dah, yang mencipta kamu, dia yang mencipta kamu dan letakkan peraturan tersebut, ketetapan itu, pasti dia boleh. Tapi mereka tak yakin. Itulah antara ayat-ayat yang berkaitan dengan, ada banyak lagi sebenarnya dalam surah Yusuf pun ada dan sebagainya. Wallahu a'lam. Baik, kita pergi pada kalimah yang kelima, perkataan kelima yang merujuk kepada makna Rabb yang digunakan dalam Quran, yang memulakan atau mengasaskan sesuatu ciptaan. Kadang-kadang kita jumpa perkataan ansya'a ataupun nasya'a, yunshi'u dalam Al-Quran. Nasya'a. Wa huwa alladhi, contohnya pada surah Al-An'am ayat 98. Wa huwa alladhi ansha'akum min nafsin wahidah wa mustaqarrun wa mustawda' qad fassalna al-ayati liqaumin yafqahun. Dan dialah alladhi yang ansha'akum, kita terjemah ciptakan kamu kan, menciptakan kamu atau mengadakan kamu. Tapi maksud nasya' ni dia yang memulakan ciptaan kita. Tidak ada siapa yang menciptanya kecuali dia, sebab dia memulakan ciptaan kita. Min nafsin wahidah, daripada apa dimulakan? Daripada diri yang satu, iaitu Adam AS. Okay? Fa mustaqarrun wa mustawda', maka disediakan tempat tetap dan tempat simpanan. Apa maksud? Tempat tetap ni tempat kita berada dalam muka bumi. Tempat mustawda' kita disimpan dalam bumi. Sekarang ni kita duk simpan kita barang-barang kita di atas bumi. Kan? Kita ada store, ada barang itu, barang ini kita simpan. Sampai masa nanti, kita akan simpan diri kita saja di dalam bumi. Tak ada bawa sama dalam bumi itu, semua barang-barang kita simpan kat dunia ni. Selalu diperingatkan, jangan terlalu banyak kita menyimpan barang di atas muka bumi ini. Nanti tak muat nak masuk dalam tempat kita. Memang tak boleh bawa masuk pun. Dia jadi beban kita ke dalam tu. Jadi beban besok. Setiap apa yang kita miliki, yang kita simpan, kumpul dalam kehidupan dunia ini, kita tak tunaikan haknya, maka semuanya itu akan ditanya. Semua itu akan dipertanggungjawabkan atas kita. Jangan suka simpan. Beli pinggan simpan. Suka bukan kat sini lah. Dulu. Dan mak saya pun dulu kan, beli sabun dapat pinggan. Beli sabun dapat pinggan. Tapi tak guna simpan, nak kumpul. Kemudian masuk parti Perex. Beli. Bayar bulan-bulan. Bukan nak pakai, simpan. Beli almari untuk simpan pinggan, mangkuk. Baju berterabur, tak ada almari. Sepah. Ini cerita dulu-dulu lah. Sekarang saya tak tahulah.
Tapi memang banyak orang suka menyimpan. Dia beli mahal-mahal, letak satu, letak sudut sana, letak atas kepala katil. Ingat benda tu tidak akan ditanya. Memang halal kamu beli, betul lah. Tapi setiap yang halal itu akan dihisap. Setiap yang halal itu akan dihisap. Setiap yang haram itu akan diazab. Jadi jangan simpan sangat banyak benda. Itu satu penyakit sebenarnya. Itu orang yang tak faham. Bahawa kita tidak selama-lamanya akan berada di atas ini. Kita akan berada dalam store di dalam bumi ini. Dan berada dalam itu bukan makna habis dah. Kita akan dipersoalkan setiap apa yang kita buat di atas muka bumi ini. Jadi itu antara tafsiran ya, antara tafsiran bagi kataan tadi mana tadi mustaqarrun wa mustauda. Ada bagi tafsir lain. Qad fassalna al-ayati, sesungguhnya telah menjelaskan, menghuraikan secara terperinci akan ayat-ayat, itu tanda-tanda kebesaran Allah, liqaumi yafqahun, bagi orang yang faqih, yang mengerti, yang faham. Jika Allah nak bagikan kita kebaikan, Allah nak berikan kita kebaikan dalam kehidupan dunia dan akhirat, apa Allah akan bagi pada kita? Bagi duit, bagi harta, pangkat, darjat, suami yang handsome, isteri yang cantik, anak yang bijak pandai. Adakah itu mana Allah nak bagi kebaikan pada kita? Itu orang bukan Islam pun dapat. Orang yang sembah patung, sembah lembu pun dapat. So apa bezanya kita? Kalau itu yang dikatakan kebaikan yang Allah bagi pada kita, kerana ini pun kita confuse. Kita kan fikir, wah saya dapat rumah dia tak semayang pun dapat. Ya. Itu bukan kebaikan. Apa kata Nabi? Wa may yuridillah ai apa, wa may yurid bihi khaira yufaqihu fid din. Itu kalimah fiqh tadi tu. Siapa yang Allah mengendaki baginya kebaikan, apa Allah bagi dia? Tafaqquh fid din, kepengertian tentang agama ini. Dia ada pengertian, dia ada kefahaman fiqh tentang agama. Walaupun dia tak ada duit, Allah tak bagi dia harta, tapi dia ada ilmu agama, dia faham agama, Allah dah bagi dia kebaikan yang tak dimiliki oleh siapa-siapa pun. Kalau kita memiliki harta, kita memiliki keluarga, tapi tak ada agama, kita akan menyesal dosa di akhirat. Kita akan menyesal. Kita sama dengan orang-orang lain yang akan kekal dalam neraka. Alhamdulillah. Sedangkan Allah nak ampunkan kita, kita jadi Islam, kita mengucap, tapi kita sama juga yang kita kejar sama kita mereka. Yang kita perlu ada untuk diri kita, untuk keluarga kita adalah tafaqquh. Sebab tu Allah gunakan perkataan fiqh kat sini. Liqaumi yafqahun. Allah hanya akan menjelaskan, penjelasan Allah itu hanya akan bermanfaat bagi kaum-kaum yang dapat tafaqquh. Allah nak berikan kebaikan kepada dia. Jadi minta kepada Allah fiqh. Allah mafaqihna fid din. Itu antara doa yang dibaca oleh Nabi ketika dia mentahnik. Siapa sahabat tu? Abdullah bin Abbas. Allah mafaqihna fid din. Ya Allah beri kami kefahaman, pengertian yang betul terhadap agama ini. Jadi itulah sebenarnya anugerah yang bukan semua orang dapat. Hanya orang-orang yang Allah kehendaki saja. Baik. Itu ayat surah Al-An'am, surah yang ke-98. Kemudian dalam surah Al-An'am ayat 133. Wa rabbukal ghaniyyu dzur rahmah. Iyasha yudhhibukum wa yastakhlif min ba'dikum ma yasha kama ansha'akum min dzurriyyati qaumin akharin. Wa rabbuka, dan Rabb engkau pencipta kita, al-ghani, dia maha kaya. Ghani maknanya dia tak berhajat pada apa-apa. Asal mana ghina atau ghani itu kita tak berhajat pada apa-apa. Jadi kalau ikut hukumnya, kita ni manusia tak ada yang ghani, sebab manusia memang berhajat kepada perkara lain. Orang kaya berhajat pada harta, jadi dia bukan ghani. Jadi kita ni antumul fuqara, kamu semua wahai manusia, walaupun ada harta yang banyak, kamu fakir sebab kamu berhajat pada harta. Allah dia ghani sebab dia tak berhajat. Kita yang berhajat pada dia. Dia tak memerlukan apa pun. Dia ghaniyun. Dzur rahmah, lagi memiliki sifat rahmah. Kita tahu rahmat Allah tu meluas. Apa inna rahmati, apa Nabi kata?
Inna rahmati, apa hadis tu? Ghadabi tu. Sesungguhnya rahmat aku mengatasi kemurkaan aku. Kita kalau segalanya kita punya, kita senang marah, betul tak? Betul tak? Kalau kita tak ada, nak marah siapa? Kita orang miskin, nak marah siapa? Tapi kalau kita kaya, berkuasa, cepat marah. Betul? Betul tak? Betul kan? Kalau kita miskin nak marah, apa kita? Siapa kita nak marah? Tapi kalau kita orang kaya, kita bos, kau buat apa? Betul tak? Normal lah tu. Normal. Allah dia memiliki segala-galanya dan tak berhajat pada siapa pun, tapi rahmat dia melebihi, mengatasi ghadabu, kemurkaan dia. Betuahnya kalau kita kenal Allah. Itu untuk kita tidak berputus asa. Yang diperingatkan kita. Jadi rahmatnya luas. Pada hari Allah menciptakan rahmat ni, kata Nabi, Allah ciptakan dari 100 rahmat. Jangan duk kira banyak angka kita 100. Nak tunjuk banyak. 100 rahmat. 99 Allah simpan di sisinya. Hanya satu yang diberikan kepada manusia, pada semua makhluk. Satu tu dikongsi oleh makhluk sejak mula Allah cipta alam sampai kebinasaannya. Dengan sebab tu kata Nabi, Allah beritahu bahawa dengan sebab tu binatang buas pun berhati-hati, letak kaki dia takut terpijak binatang, anak dia sendiri. Binatang buas. Tapi dengan anak dia sifat rahmah. Contohnya, jadi rahmat Allah cukup luas. Iyasha yudhibukum, jika ia menghendaki, ia boleh memusnahkan kamu. Zahaba, menghilangkan kamu, memergikan, memusnahkan kamu. Yuhlikukum. Wa yastakhlif min ba'dikum ma yasha, dan dia menggantikan dengan siapa yang dikehendakinya selepas kamu dimusnahkan itu. Dengan apa yang dikehendakinya. Kama ansha'akum, sebagaimana dia telah menjadikan kamu daripada mula, dia mula menjadikan kamu min dzurriyyatin, daripada keturunan orang-orang lain. Kita ni adalah keturunan daripada orang yang dah tak ada. Betul tak? Allah beri contoh mudah je, nak tahu macam mana aku boleh binasakan kamu, kemudian aku boleh adakan balik. Berapa ramai orang yang daripada keturunan kita, di atas kita, datuk nenek kita dah tak ada. Kita ni daripada zuriat mereka yang dah tak ada. Jadi kalau Allah nak hancur kamu, manusia, Allah berkuasa dan dia boleh ganti. Dia boleh ganti balik, dia mulakan ciptaan baru yang tak sama dengan kamu, dia boleh ciptakan. Dan dia maha berkuasa melakukannya. Dia maha berkuasa melakukannya. Itu jadi perkataan ansya'a di sini. Yang ini kesilapannya, ada silap. Ayat tu bukan ayat surah Al-An'am. Kena buka surah Al-An'am, surah Al-An'am ayat 141. Ada kesalahan kat situ tu. Ayat yang dimasukkan ialah wa huwa alladhi ansha'a jannatin ma'rushat wa ghayra ma'rushat wan nakhla waz zar'a mukhtalifan ukuluh waz zaituna war rumman mutashabihan wa ghayra mutashabih kulu min thamarihi idza asmar wa atu haqqahu yawma hasadih wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Terjemahannya sama betul, tapi ayatnya silap. Minta maaf, ada kesilapan teknikal kat situ. Terjemahannya betul, dan dialah Allah yang mula menjadikan kebun-kebun. Dia menciptakan, dia memulakan ciptaan kebun-kebun. Tak ada siapa yang pernah menciptakan menukar kebun kecuali Allah. Allah dah tumbuhkan tumbuh-tumbuhan sebelum dia letakkan manusia kat sini. Allah dah susun setiap penciptaan tu, mana yang dimulakan. Dah susun, termasuklah tumbuh-tumbuhan. Tumbuh-tumbuhan, kebun-kebun yang menjalar tanamannya dan yang tidak menjalar. Kita belajar pertanian, ada pohon yang berjalar, yang menggantung pada lain dan sebagainya. Ada dalam Quran disebut. Dan pohon-pohon tamar dan tanaman-tanaman yang berlainan rasanya, dan buah zaitun dan delima yang bersamaan dan tidak bersamaan rasanya. Ada nampak di rupa macam sama tapi rasa berbeza. Ada rambutan pun macam-macam jenis rambutan. Ada rambutan budak sekolah ke orang Kelantan kata. Ada macam-macam rambutan yang kuning, gading lah, tak apalah, macam-macam ada. Dan yang macam rambutan, ada pulasan. Tapi beza dari segi bentuk dia, beza. Durian pun ada durian Belanda kan. Ada macam-macam rupa Allah jadikan semua tu. Siapa yang ciptakan? Dia yang memulakan cipta semua itu. Nak katakan ansya'a tadi.
Makanlah dari buahnya ketika ia berbuah. Dan keluarkanlah haknya, iaitu zakatnya pada hari memetik atau menuainya. Dan janganlah kamu melampau-lampau. Sesungguhnya Allah tidak suka kepada orang yang melampau-lampau. Cerita pasal nikmat tumbuh-tumbuhan. Jangan melampau-lampau. Apa pun bentuk pelampauan yang dilakukan oleh manusia hari ini. Belum masak lagi dah dipetik. Bagus tak buat-buat macam tu? Manusia ni tak sabar. Dia nak cepat. Jadi kalau tunggu masak di pokok, lambat. Dia apa dia buat? Tak masak lagi, dia petik, dia masuk dalam kabai. Atau apa cara lah sekarang ni kan? Ada cara dia. Sedangkan Allah dah tentukan peraturan. Pohon ini akan berbuah, berpetik, jadi begini, berbuah, dia akan masak pada waktu yang telah ditetapkan oleh Allah. Kita ambil waktu itu, itulah yang terbaik untuk kita. Sebab itu mengikut fitrah, peraturan dan ketetapan Allah. Tapi manusia ni suka cepat. Bila dia jadikan apa yang ada depan dia tu sebagai bisnes tak boleh lama-lama. Dia kena cepat dapatkan hasil. Jadi buatlah durian yang tumbuh, kalau tanam biasa-biasa tu 7-8 tahun nak dapat hasil. Dia buatlah durian yang boleh dalam 3 tahun dapat hasil. Durian yang biasanya dia tunggu dia gugur, dan ini dia buat durian dia boleh petik dengan tangan dia je. Lepas tu dia bagi nama, lepas tu jual mahal. Kita pun mahu, ni mahal, sedap, kita pun beli. Semuanya itu semua adalah merosakkan kita sendiri, betul tak? Allah dah tetapkan peraturan. Pada hari dia masak buah tu petiklah. Dalam ayat ni Allah kata yan'ih. Ada perkataan yan'ih. Bila dia masak ranum, ambillah makan. Sabar. Kita tak sabar. Kita tak sabar. Kita memang tak sabar. Semua nak cepat. Sebab tu akhirnya mati pun cepat. Sebab kita buat macam-macam penyakit. Patut nenek kita boleh hidup umur 80 tahun tegak diri. 90 tahun tegak. Kita baru 50-60 dah rasa macam umur 80 tahun. Terbungkuk dah tua. Sebab pemakanan kita, kenapa kita tak sabar? Kita makan benda yang diproses, benda-benda yang tidak original. Sebab tu selalu diperingatkan kalau pakai pemakanan, dia ingat kita jangan makan yang buah-buahan yang diubah genetiknya. Yang patutnya ada biji tak ada biji kita makan. Buah anggur tak ada biji. Wah, senang. Sebenarnya itu tak bagus sebab kita berubah genetik dia. Itu juga ayam yang patutnya hidup 3-4 bulan baru ada daging, ini 21 hari dah gemuk kena buang. Mana datang? Ada tak itu makanan sihat? Tak sihat. Tapi kita melampau, kita dengan apa yang Allah bagi itu kita buat suka hati kita untuk ikut hawa nafsu kita. Ada golongan-golongan yang mencari kekayaan melalui teknologi tersebut tanpa memikirkan kesan buruk kepada diri manusia. Yang ini sebab Allah kata jangan melampau. Allah tak suka pada orang yang melampau sebab melampau ini membawa kepada kerosakan. Tapi manusia menganggap ini satu teknologi pencapaian, ini zaman hidup moden, semuanya cepat. Wallahu a'lam. Baik. Ada masa lagi. Kita bagi masa untuk soal jawab lah kalau nak soal. Jangan soal yang susah-susah. 5 minit je. Nak baca pun panjang lagi. Kalau saya nak sambung pun panjang lagi. Jadi kita berhenti kat sini. Ayat tadi habislah. Jangan melampau. Contohnya Allah bagi kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Makanlah dan minumlah tapi jangan israf. Israf berlebihan. Allah dah tetapkan bagi kita manusia makannya ikut keperluan. Kalau kita lebih, maka kita telah jadi orang yang berlebih-lebihan. Maksud tadi lah melampau. Dan Allah tidak suka pada orang yang melampau. Bila tak suka apa jadi? Adalah musibah yang kita akan dapat. Adalah musibah yang kita akan dapat. Jadi makan pun ada peraturan. Makan, minum. Bukan makan kerana senang. Dengar cerita dekat Johor ada, apa dia? Mi muar tu kan, mi udang. Oh, ini kena pergi ni. Oh, udang dia besar-besar, kena pergi ni. Ini manusia macam tu lah. Bukan salah makan, tapi itulah kita. Kan?
Kita suka macam tu lah kan. Dengan kalau saya orang kata apa makan apa nasi Arab, saya ke mana pun saya cari. Itu masalah sebenarnya tu. Akhirnya ada macam-macam masalah. Sebab itu nafsu kita sebenarnya. Tapi memanglah kalau Allah kita bagi orang, wow sedap ni nak makan. Bila sedap nak tambah. Tak? Biasa makan satu pinggan je. Tapi dah sedap sayang pula tak tambah. Itu pun israf sebenarnya. Itu antara kesalahan-kesalahan yang kita buat dan akibatnya kita akan tanggung. Allah dah ingatkan kita dengan lembut. Kulu washrabu, dia mulakan dengan perintah dia. Makanlah, benda yang kita suka, makan, minum, wala tusrifu. Kemudian dia kata, dia ingatkan kita jangan lebih-lebih. Lembut, sirah yang lembut. Sebab dia nak menyantuni kita. Dia kan halimun, maha penyantun. Dia nak menyantuni kita. Jadi bila kita Allah santuni kita, kita tak juga menghargainya, terimalah padahnya pada kita sendiri. Wallahu a'lam bishawab. Jika tak ada apa-apa, kita tutuplah dengan tasbih kafarah. Subhanallah bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.